Selanjutnya kita ke RTM Kota Kinabalu bersama Anisha Dollars. Silakan Anisha. Baik, terima kasih Ismail Diangkasapuri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Jabatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK berperanan penting dalam memajukan ekonomi penduduk luar bandar. Kerana itu JKKK digalak menjalin dan menggunakan jaringan kerjasama yang disediakan kerajaan menerusi agensi-agensi yang ditubuhkan di kawasan masing-masing. Timbalan Ketua Menteri merangkap Menteri Pembangunan Infrastruktur Negeri Tan Sri Joseph Pairin Kitingan berkata, kerjasama seumpamanya itu akan memudahkan JKKK menyuarakan setiap keperluan penduduk selain mengemukakan idea tentang potensi yang boleh dibangunkan. Dengan adanya networking itu, perhubungan itu um, uh, mereka tidak lagi segan-segan mau menyampaikan permohonan ataupun menyampaikan idea-idea idea kepada pihak pentadbir negeri. Beliau ditemui media selepas mewakili Ketua Menteri Tan Sri Musa Haji Aman merasmikan majlis penutupan program sijil takbir urus desa Zon Sabah Fasa 3 Siri 2 2018 di Kota Kinabalu. Terdahulu Tan Sri Musa Haji Aman berkata institusi JKKK MTT yang penting untuk menarik melibatan rakyat dalam memajukan kawasan luar bandar. Seramai 221 peserta JKKK dari Parlimen Beaufort, Sipitang dan Ranau menerima menerima sijil dalam majlis ini. Penduduk yang tinggal di kawasan berisiko banjir dinasihati supaya membuat persiapan awal sebelum tiba musim tengkujuh. Ia termasuk memberi kerjasama kepada pihak perwajib dan pemimpin masyarakat yang menyediakan bantuan dan kelengkapan bagi menghadapi bencana banjir. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nor berkata, selaras persiapan menghadapi banjir, kerajaan juga akan memastikan sistem perparitan diselenggara dari semasa ke semasa. Mereka mesti dari sekarang merancang bagaimana mereka boleh mengatasi masalah itu. Kerana kita tidak boleh tunggu setiap tahun ada banjir dan sebagainya. Dan di pihak kerajaan kita akan improve kita punya perparitan di mana yang perlu dan sebagainya. Beliau ditemui media selepas merasmikan Majlis Penyampaian Bantuan Bencana Negara Negeri Sabah Daerah Tuaran 2017 di Dewan Persidangan Majlis Daerah Tuaran. Datu Haji Ji yang juga Wakil Rakyat Sulaman berharap penerima memanfaatkan sebaiknya bantuan yang diberikan. Mengurangkan bebanan rakyatlah ini bantuan apa yang yang telah rosak saya akan baiki semula lah ganti yang rusak lah bangkuk-bangkuk kecil-kecil begitu meja-meja Seramai 245 keluarga dalam kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Sulaman masing-masing menerima wang tunai RM500 dalam majlis ini. Tindakan tegas perlu diambil ke atas naib Presiden Parti Warisan Datuk Peter Antoni kerana cuba mempengaruhi rakyat dengan sentimen perkauman ketika menyampaikan ucapan di Matunggong baru-baru ini. Ahli Parlimen Sipitang Datuk Sepawi Haji Ahmad menegaskan tindakan pemimpin yang cuba meraih publicity murahan dengan menggunakan isu agama, kebudayaan dan suku kaum itu adalah tidak matang, sebaliknya boleh mendatangkan perpecahan dalam kalangan rakyat majmuk di negeri ini. Mereka berusaha meraih undi melalui politik yang tidak matang. Mereka seharusnya meletakkan reputasi yang terbaik dari segi manifesto, dari segi asas dan dasar bukan sekadar uh, retorik bahasa uh, dan uh, menjadikan uh, kekesatan bahasa uh, yang boleh membawa perpecahan dikal rakyat. Beliau ditemui media selepas merasmikan seminar memperkasa kepimpinan wanita dan kenegaraan pergerakan wanita AMNO bahagian Sipitang di Sipitang. Usaha lebih intensif dan bersepadu perlu dalam memerangi penyalahgunaan dan penagihan dadah kerana ia membabitkan ramai generasi muda termasuk pelajar sekolah. Pengarah Agensi Anti Dadah Kebangsaan AADK Sabah Bakri Bibi berkata, kerjasama rapat AADK bersama pelbagai agensi kerajaan, pertubuhan badan bukan kerajaan NGO dan pakar berkemahiran dalam bidang berkaitan amat diperlukan. Katanya statistik AADK tahun lepas mendapati seramai 643 orang positif dadah ditahan dalam 296 operasi di seluruh negeri. Jumlah itu menurun 17% berbanding tahun sebelumnya iaitu seramai 777 orang yang ditahan dalam 270. 77 operasi. 2018 ini kita akan pergiatkan lagi dan kita harapkan dengan kerjasama semua pihak seperti yang ada di Keningau ini akan lebih memperlihatkan penurunan aktiviti-aktiviti sama ada dari segi pengedaran ataupun penagihan dada itu di Sabah khususnya. Beliau ditemui pemberita selepas mesyuarat kempen perangi dada habis-habisan daerah Keningau di Pejabat Daerah Keningau. Terdahulu ketika mempengerusikan mesyuarat ini, pegawai daerah Keningau merangka pengerusi Persatuan Mencegah Dadah Malaysia Pemadam Keningau, Yusuf Osman berkata, satu kempen perangi dadah habis-habisan secara bersepadu di daerah ini akan dilaksanakan dalam masa terdekat. Satu unit khas bertujuan menyelaraskan program dan kursus di seluruh daerah perlu diwujudkan di Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Sabah Chahins. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Haji Muhammad Arifin Muhammad Arif ketika mencadangkan perkara itu berkata, unit khas tersebut juga bagi mengembangkan lagi budaya membaca al-Quran dalam kalangan umat Islam di negeri ini. Beliau berucap dalam majlis tilawah Al-Quran peringkat negeri Sabah bagi tahun 1439 Hijrah 2018 Masihi di Dewan Saadah Wisma Muiz, Kota Kinabalu. Datuk Arifin yang juga pengurusi jawatan kuasa Induk Majlis Tilawah juga berharap agar juri dari Sabah diketengahkan sebagai juri pertandingan di peringkat kebangsaan. Seramai 10 peserta memperdengarkan bacaan Al-Quran dalam majlis ini. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Ismail di angkasa. Silakan.